Okay guys, selamat pagi. Selamat pagi. Jam menunjukkan pukul 8.30 pagi. 8.30 pagi waktu Karachi. Waktu Malaysia sekarang ni 11.30. Okay. Hari yang ketiga, hari yang first day untuk exhibition 10 hari bulan. Aku dah dapat punya badge. Ni badge aku, wakil Malaysia. And then hari ni adalah hari yang tadi dapat info tadi sampai malam. Tak silap aku sampai pukul 10 malam. Sekarang pukul 8.30 pagi. Pukul 9 gerak sampai pukul 10, 11 ataupun pukul 12 malam. So hari ni hari yang ketiga. Nak pergi ke Expo Center Karachi. Lepas tu just tengoklah apa yang berlaku ada kat sana. So aku join Food Agro Pakistan, pameran dia orang. Sebagai wakil Malaysia aku join lah sebab aku kerja dekat Pasar Raya. And then tengoklah apa-apa supplier yang daripada sana yang boleh link, boleh communicate, boleh bekerja sama, boleh bawa masuk barang antara sini ke Malaysia. Kalau rezeki Allah bagi, mana tahu. Doakan aku selamat pergi dan balik dan selamat berjaya. Selamat berjaya lah ya, macam tu. So sekarang ni telah tiba masanya pergi. Semalam pergi tanpa escort. Hari ni pergi dengan escort. Korang nampak? Nanti aku tunjuk kat korang dekat bawah lobi tu. Sekejap. Dekat bawah lobi tu bersepah polis mat. Sekejap. Aku tunjuk lah. Ni polis baju merah 3 orang tu. Mana? Oh dah tak ada lah. Nanti Dia tukar-tukar. Dia ambil orang, dia escort. Dia ambil orang, dia escort. Ni pelanggan teknis dia. Okay guys, aku nak masuk lobby, nak register apa yang patut. Dah sarapan dah, alhamdulillah. So, jumpa kat sana. Calon. Okay dah. Okay dah ramai dah. Orang dah start ramai. Jadi kosong. Sebelum ni Ladies and gentlemen, I would request you to kindly please settle down as we would like to begin today. I would kindly request the audience to kindly rise for the
there are things that we can really do wonders into it. And I would really commend the current government's initiative that they've constituted a special investment council which will take care of this agriculture and allied agriculture things. And 4.5 million hectares of land has been earmarked for the new project. So there is a Guys, rasmian sudah open. So bolehlah kita pergi ke booth dekat hall hall 5 ke hall 4 ni, sekarang hall 6 dah open dah, dah dirasmikan oleh apa tu, governor. So ni baru tu day 1. So ya, ini dah hari yang ketiga. Saya rasa hari Khamis day 3. Tapi kalau ikutkan rasminya ni day 1. So insyaAllah better. Tak tanda tu. Oh, ni sapla ni yang ada. Wah. Ini baru. Ni lewat dulu. I have the invitation for next week. I got permission for that. All good. Sana hall 4. Oh, okey. Guys, aku dah try mango juice. Juice Park Industry daripada Pakistan. Ayah aku cakap mangga ni yang terbaik dekat Pakistan. So buah mangga yang terbaik dekat Pakistan ni, kau buatlah apa-apa yang bahan yang boleh berkaitan dengan mangga, jus ke apa ke, confirm meleleh kau Alio. Mantap kan. So try berunding. Tapi dia banyak lagi produk tu ya kat dalam ni. Wah.
mangsa-mangsa, bukan mangsa lah, permainan-permainan yang ada makanan. Oh, meet kau drone. Dunia food product. Oh. Banyak. Ada 6 hall semua sekali, semua tempat permainan. Macam-macam ada food and agro. Agro pula dah. Food and agro. So banyak beratus-ratus pameran seluruh dunia. Tapi mostly Pakistan lah yang buat pameran ni. So kalau rasa berminat, oh ni apa lah. So yeah. Bukan desa Bodoh. Mana boleh sambil jawab. Itu kuda tu sedap tu.